Hi guys. Ni kita nak buat slime ni. Slime ni saya tak tahu lagi nama dia apa. Tapi nanti awak boleh write down. Awak boleh tulis kat komen. Okay. Dia punya texture dia soft, powderable. Lepas tu dan dia macam ni. Soft sangat, stretchy juga. Okay. Bahan yang kita perlukan adalah mangkuk, sudu, glue. Okey, lepas tu kita letak ada air, slime activator. Saya guna warna kuning, pewarna makanan warna kuning. Shampoo, conditioner dan foam saya buat. Okey, dah letakkan gam tadi tu. Saya guna satu gam sisi-sisi dulu. Okey. Lepas tu kita masukkan ni shampoo dan conditioner. Kacau semua merata. Okey, dah merata, kita masukkan foam. Okey, tadi tu kita dah masukkan foam tadi tu. Lepas tu kita kacau sampai merata. Okey, dan kita masukkan slime activator. Masukkan slime activator tu mengikut kehendak awak nak berapa. Saya masuk 2, cukup-cukup yang mana saya nak. Okey. Dan kita kacau sampai dia menggumpal. Okey, dah macam ni. Okey, dia kan macam ni. Lepas tu kita masukkan air tu sikit. Kita masukkan slime activator. Apa tu, satu saya nak makan lagi untuk saya tak nak bagi dia sticky, melekit. Okey, dan kita buat macam ni. Guna tangan je. Okey, kita masukkan pewarna. Okey, tu pewarna makanan tu. Macam warna kuning dan kita buat sampai dia sampai merata. Sampai semua slime dia kena warna makanan tadi tu. Ini dia agak sticky. Nanti saya nak masukkan slime activator lagi untuk dia tak nak bagi dia sticky. Okey, dan kita tunggu macam ni je. Lagi tak sticky. Okey, ni tak sticky tapi dia macam keras sikit sebab tu kita kena tambahkan air. Air tu kita tambahkan dalam 2 sudu makan ataupun 2 sudu teh. So kita macam ni saja. Sampai air dihilang akan slime tu air tu akan menyerap kat dalam slime ni. Okey, sekejap. Okey, nampak tak dia macam dah ada buih tu. Sebab lagi kita tambah sabun semua kan, tambah shampoo semua tu. So dah akan jadi macam ni. So lepas tu air dia tak ada dah. Lepas tu air dia tak ada. Oops, okey, sekejap. Saya tambahkan air lagi sebab dia punya tu belum selembut macam tu. So saya akan tambahkan air lagi. Sampai jadi berbuih macam tadi. Dan air tu akan menyerap kat dalam slime ni. Okey, sekejap. Ini dia dah menyerap macam tu. Kita buat dia lagi jadi macam tu. Sekejap. Sampai buih-buih tak ada. Dia akan menyerap kat dalam slime ni. So, inilah slime-nya. Jangan lupa like, subscribe and comment. Bye. Oh, jangan lupa tengok di description untuk tahu saya beli dekat mana Borax. Bye.